Okay. Sedikit silau. Cuba adjust. Hai, Yusnita. Baru live. Cikgu baru tulis. As you can see, cikgu baru tulis. Kemudian, tapi nampaknya awak tak nampak. Jadi, cikgu akan adjust supaya nampak sikit kot. So, cikgu kena turunkan lagi lah. Okay. Cikgu turunkan sikit. Tak nampak? Okay. So, dekat sini kot. Okay. Matematik model. Okay. Seperti yang nampaknya. Alright. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Cik Fahmi. So hari ni kita nak belajar topik yang cikgu dah buat lepas. Cikgu nak ulang lagi sekali, cikgu nak revise lagi. Because cikgu dapati cikgu sangat suka topik ni dan juga dia ada dalam mat dan juga matematik moden. Okay. So harapnya suara cikgu ni jelaslah kedengaran. Okay. Tak sakit tekak, cuma cikgu macam ni sikit. Okay, so assalamualaikum, waalaikumsalam. Cikgu baru live. As you can see, cikgu baru set up mana paling tinggi, mana paling rendah. Lepas tu cikgu sihat, alhamdulillah. Hari ni hai Misha semua, hai Fikri. So hari ni cikgu tulis besar-besar sikit. Baik, okay. Cikgu akan tulis lebih besar daripada ni. Jadi ni kecil bagi awak. Cikgu akan tulis lebih besar daripada ni. Lepas tu tajuk apa hari ni? Kita nak masuk chapter kegemaran cikgu lah. Trigonometry. Okay. Trigonometry. Trigonometry ni ada juga di dalam AdMath dan juga matematik moden. Tapi dalam matematik moden, dia tak ada dalam bab tingkatan 4 dan tingkatan 5. Cikgu rasa, kan? Dia dekat mana? Dia dekat tingkatan 3. So disebabkan cikgu rasa, cikgu lebih cenderung untuk revise dengan awak bab-bab tingkatan 3, tingkatan 2, tingkatan 1 yang akan masuk dalam SPM. Kerana cikgu yakin sama ada awak tak akan mengulang balik tingkatan 3, 2, 1 ataupun disebabkan awak ada mengalami kesukaran untuk memahami pelajaran di tingkatan 4 dan tingkatan 5 kerana basic tingkatan 3 awak memang. And lebih menakutkan lagi adalah sebab soalan tingkatan 3 ni masuk dalam exam. Okay. Jadi itulah target kita pada hari ini, iaitu kita nak tengok kita nak ulang kaji balik benda kita dah lepas yang sepatutnya senang tapi kita dapat dulu. Okey, jom. Hari ini kita nak tengok dua je. Okey, dua soalan trigonometri. And macam biasa sebelum tu kita akan revise balik sedikit apa yang kita ada dalam trigonometri ni. Cikgu nak revise sikit bahagian yang lain pula. Minggu lepas cikgu dah revise bab sin tu apa, cos tu apa, tangent tu apa. Hari ni cikgu nak tengok perkaitan trigonometri ni iaitu dengan teorem Pythagoras. Okey, sebelum cikgu pergi ke trigonometri, kita tengok teorem Pythagoras ni kekadang cikgu salah je. Pythagoras. E ke U, tak tahulah. Cikgu rasa Pythagoras. Betul kot. Okay. Kalau salah, awak interpret dah balik. Okay, tak apa. Dia pergi ke subjek English. Kita nak matematik. So as long as kita baca Pythagoras, then okay. Cikgu biasa panggil tu E je. TP. Okay. Teorem Pythagoras seperti trigonometri, dia bercakap tentang, dia mengajar kita tentang segitiga. Segitiga bersudut tegak. Okey, di mana kita ada kat sini A sebagai hypotenuse, B dengan C sebagai sisi.
Okay, dan teori Pythagoras ni dia ada triad dia sendiri. Dia ada triplet dia sendiri, kembar tiga, gang tiga dia. Okay, so gang tiga ni adalah A kuasa 2, B kuasa 2 tambah C kuasa 2 kan formula dia. Dia punya gang tu adalah secara normalnya kita ada 4. Yang paling famous sekali ada 4. Okay, iaitu 5 sama dengan tu, cikgu nak terbalikkan lah, sorry. Cikgu rasa lebih baik kalau cikgu tulis seperti ini. A kuasa B kuasa 2 tambah C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2. Okay, di mana B dengan C adalah CC ni, kita boleh letak dia 3 kuasa 2, 4 kuasa 2, 5 kuasa 2. Okay, ataupun yang seterusnya kita ada 5 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 sama dengan 13 kuasa 2. Okay, ataupun kita boleh ada bukan 6 tapi 7 kuasa 2, 24 kuasa 2, 25 kuasa 2. Okay, dan satu lagi mungkin awak akan encounter adalah 8 kuasa 2, 15 kuasa 2 dan juga 17 kuasa 2. Okay, 8 kuasa 2. And awak tak perlu ingatlah yang kuasa 2 kuasa 2 ni. Dengan 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Okay, ini yang biasa ni yang kita, yang famous lah, yang famous antara ni. Okay, and hari ni cikgu nak tunjuk sikit dia punya extended family. Okay, extended family yang agak famous juga, terutamanya untuk 3 dengan 5 ni, untuk grup pertama dengan grup kedua. Okay, okay, untuk family 3, 4, 5. Okay, dalam kau Google atau kau cari triad of theorem Pythagoras ataupun dia punya triples of theorem Pythagoras, dia akan bagi juga 6, 8, 10. Bagi cikgu, 6, 8, 10 ni tak perlu dihafal. Mengapa? Sebab 6, 8, 10 ni adalah extended daripada 3, 4 dan 5. Maksud cikgu adalah 6 ni kita dapat 6 sebab 3 darab 2. Begitu dengan 8, 4 darab 2 dapat 8, 5 darab 2 dapat 10. Kalau awak kena hafal ni, maknanya awak kena hafal semua yang lain. Padahal awak sepatutnya hafal 3, 4, 5 sahaja. Yang lain-lain ni awak boleh kira sendiri. Okay, extended family yang lain adalah 3 darab 3, 9, 4 darab 3, 12, 5 darab 3, 15. Ini adalah extended family dia. Okay, awak boleh kira sendiri, awak boleh congak sendiri cepat. Tapi yang kunci dia, yang penting adalah awak kira 3, 4, 5. Mesti hafal 3, 4, 5 ni. Dapat 3, 4, 5 ni, settle. Okay, selain daripada tu, kita kena faham yang 3, 4, 5 ni bukan panjang segitiga. Bukan. Cikgu kata bukan panjang segitiga, kecuali dia boleh tahu. Tapi 3, 4, 5 ni adalah nisbah. Nisbah. Contoh, cikgu bagi segitiga kat atas ni. Nah, segitiga ada kat sini. Contoh, segitiga ni adalah 3, 4, 5 kita tahu. Tapi panjang ni dalam cm adalah, macam bagi contohnya sin. Sin X sama dengan 3/5. Okey, tak? Okey, 3/5 tu adalah 3 di sebelah sini dan 5 di hypotenuse. Betul? Tapi soalan memberitahu kita yang panjang garis ini adalah 6 cm. Jika nisbah dekat sini 3, berapakah panjang garis hypotenuse dia? Tengok,
Jika 3 nak jadi 6 ni kita darab 2, maka 5 pun kita darab 2. Jadi panjangnya adalah 10 cm. Jelas ke? Dia bukan panjang tapi dia adalah nisbah. Kami suara ah, suara cikgu slow. Alamak, cikgu kena dekat lagi ke? Cikgu kena cakap dengan lebih kuat. Okay, alright, cikgu cuba cakap dengan lebih kuat. Okay, cikgu cuba cakap dengan lebih kuat. Selalu suara cikgu didengari je. Okay, kalau cikgu pusingkan sikit dan rapatkan dia ke depan, apa jadi? Oh, tersengit pula. Oh, dia tadi pusing dah. Okay. Okay, cikgu tengok macam dia. Okay. Kalau masih tak dengar lagi, cikgu rasa perlukan bantuan earphone dan cikgu, insyaAllah cikgu try cakap dengan lebih kuat. Suara cikgu ada je. Tapi tak, suara emas sebenarnya. Okay. So now kita dah tahu dah, kita dah faham dah teori Pythagoras ni. Dia ada extended family, dia ada extended family dan dia lah, nombor-nombor ni lah nisbah kepada panjang segitiga kita. Okay, selain daripada family ni, kita tengok family lain kejap. Family 3, 4, 5 ni tadi kita ada apa ni? Kita 5, 12 dan 13. Okay, sama juga demi extended family adalah hasil darab. 5 darab 2, 10. 12 darab 2, 24. 13 darab 2, 26. Sidalah alert dengan nombor-nombor ini. Nampak familiar? Ya, dia ada family dalam teorem Pythagoras. And kalau awak tengok nombor macam cantik semacam tu, awak dah boleh teka dah. Okay, kalau darab 3 macam mana? 15. 12 darab 3, 26. 13 darab 3, 39. Okay, 5 darab 3, 15. 12 darab 3, 26. 12 darab 3, 36. Okay, ha. 13 darab 3, 39. Okay, ha, tu antara contoh-contoh extended family dalam teorem Pythagoras. Okay, sekarang ni kita nak bawa dari teorem Pythagoras masuk ke trigonometri. Sedia? Sedia? Jom kita lakukannya. Sementara tu cikgu baca komen sekejap. Ayo. Ha. Suara cikgu slow eh. Apa yang cikgu boleh buat eh? Adakah kalau cikgu tekan suara ni tak ada apa eh? Cikgu cuba cakap dengan lebih kuat. Biar satu seluruh ofis PTTI dengar suara cikgu. Cikgu try kuatkan suara. Okay, cikgu boleh padam. Okay, now let's do few questions pasal trigonometri ni. Okay, soalan yang pertama. Oh, kalau cikgu duduk dekat dengan handphone, okay sikit kot, kan? Cikgu boleh cakap kuat kan? Okay. Okay, mari kita lukis segitiga ini. Sekarang cikgu tak cakap, so suara cikgu mungkin tak didengari. Okay, antara maklumat yang diberikan adalah apa? Oh, sin. Dekat bawah ni tak? Sin apa? Sin X sama dengan 3/5. Okay, panjang kat sini kita ada E. SVU. Okay, V
VU sama dengan 3SV. VU sama dengan 3SV. Okay, lepas tu tangent. So soalan dia lah, soalan dia lah, dia suruh kita cari tangent Y berapa. Alright, macam biasa kita analisis soalan dulu. Apa dia nak, tulis semua maklumat. Okay, sin X sama dengan 3 per 5. So cikgu harap awak tak terkeliru eh. Cikgu punya S dengan 5 cikgu dah tulis habis baik cikgu. Tapi awak kena faham, mathematician tak ramai tulisan dia lawa. Okay, akhirnya nanti kebanyakan tulisan dia buruk. Okay, alright, 3 per 5. Sin X ada dekat sini. 3 per 5 adalah opposite dan hypotenuse. So 3 dekat sini, 5 dekat sini. Okay, quick one. 3 5 berapa tu? Tulis kat ruangan komen dengan segera. 3 berapa? 5. 3 4 5. So S sampai U ni adalah 4. Kemudian diberi VU, VU adalah 3 kali SV. 3 kali SV. Maksudnya, okey, macam nak selesaikan benda-benda ni. Biasanya cikgu buat macam ni. VU per SV. Okey. VU per SV kita buat sini. Jadi dia meninggalkan 3 per 1. Betul? So maksudnya VU ni panjang dia 3 kali ganda. Dia lebih panjang. SV ni 1 kali ganda je. So VU panjangnya 3 kali ganda dan SV 1 kali ganda. Okay. Ada mana nak cik tinggal ke dalam soalan ni? Oh, yes. Benar cikgu tinggal. Ini sama panjang. Sorry. Nah. Okay. Dia sama panjang situ. Okay. Lepas tu 3 per 1. So, kita dapat 1 sini, 3 sini. Okay. Then, kita letak sini 3. Sini pun 3. Tulis je semua maklumat. Tak apa-apa. Okay. Nisbah ni main peranan. Tengok segitiga ni. Jika sini 3, sini 1. Jika sini sampai sini 6, sini berapa? Yang betul-betul guna kotak ni. Kalau S sampai ke bawah ni, cikgu bagi dia P. Okay. P sampai S panjang dia 3. PS panjang dia 3. SV panjang dia 1. Jadi kalau P pergi, cikgu bagi nama sini Q. P pergi Q. P pergi Q tu adalah 6. Okey, sebab 3 tambah 3 6 kan? 3 tambah 3 6. Sini 3 tambah 3 lagi 6. Jadi satu ni berapa? Ini adalah untuk panjang Q pergi titik sini. Cikgu bagi nama R. Okey. So kalau SV 1, QR sama dengan 2. Macam mana cikgu tahu? Sebab PS pasangan dia SV. PS pasangan dia SV. PQ pasangan dia QR. Jadi jika PS 3, SV 1, maka PQ yang kita darab 2 ni dapat 6. PQR pun kena darab dengan QR pun kena darab dengan 2. Jadi sekali tengok, 3 darab 2 dapat 6, 1 darab 2 dapat 2. Jadi panjang dekat sini adalah 2. Okay, boleh? Boleh? Alright.
kita dah ada semua rumah kita ada, dah tulis dah semua ambil kau. Ha. Okey. Dan kita boleh jawab soalan ni. Tan Y. Tan Y ni mana datang? Soalan lah memanglah. Okey. Tan Y. Sarang apa? Nampak ke tepi ni? Masih nampak lagi. Okey, Tan Y. Tan Y adalah opposite dan juga hypotenuse. Is it? No, opposite dan juga adjacent. So Y kat sini macam cikgu kita ajar, cikgu ajar minggu lepas yang kita belajar, anggap dia di macam dekat dalam. Opposite dia mana? Opposite dia sini PQ. So 6. Tulislah 6. Dia punya adjacent adalah 2. So sini 2. Okay. Jadi apa kita dari situ? Jangan seronok lagi sebab dia dekat, sepatutnya dia dekat luar. Betul? Letakkan negatif. Habis cerita. And then kita masukkan tan Y sama dengan negatif 3. Tan Y sama dengan negatif 3. Mana datang? 6 bahagi 2 dapat negatif 3. Okay. So dekat sini apa yang awak perlu belajar lah, nombor 1, bagaimana kita main dengan nisbah. Dengan nisbah. Okay. Bagaimana kita dapat ni? Dapat 5 kan? Lepas tu dapat 4 ni biasa. 3, 3 jadi 6. Maknanya darab 2. Maknanya kalau garisan ni pun 1 dengan 2 ni pun dia darab 2. Okay. So tu nisbah. Ingat tu nisbah. Okay. Kita pergi ke soalan yang kedua. Untuk soalan kedua, cikgu akan bagi awak peluang untuk jawab dulu and then kita check sama-sama. Okay, oh no no, awak yang check dulu. Awak akan bagi tu cikgu sama ada jawapan cikgu betul atau tidak. Okay? Ataupun cikgu tanya awak soalan apa? Jawapan apa? Okay, sedia. Cikgu dulu sedia, jap, pandang dulu. Cikgu, kenapa ada negatif yang 6 tu? Oh, okay, yes. Sebab sudutnya berada di luar. Pandai. Untuk tangent, untuk cos, kena ingat. Kalau dia dekat luar, automatic terus letak negatif. Cikgu akan explain lebih detail kalau awak student at maths. Tapi untuk matematik moden ni, cikgu rasa tak perlu. Sebab kalau cerita, kita cerita panjang, soalan keluar banyak tu je. Jadi tak perlu. Jadi just ingat begini. Cos, tangent. Kalau sudutnya berada kat luar seperti ini, sudutnya dekat sini. Okay. Cara awak kira adalah awak anggap dia dekat dalam, hasil jawapan tu letak negatif je. Untuk sin, tak apa, jangan risau. Sin tak apa. Tapi untuk cos, make sure awak letakkan negatif. Tangent pun letakkan negatif. Ini yang penting. Okay, AB ni jangan berulit. Tu negatif tu. Alright. Okay, so ingat ni, ingat ni. Okay, soalan kita. Soalan, mana soalan kita? Soalan. Ah, soalan ni. Dia ada segitiga lurus, segitiga dan segi. Oh, insyaAllah susah ni. Segitiga di sini. Okay, itu segitiga. Lepas tu kat mana lagi? Dia ke bawah. Yalah, kena sengitkan lagi lah. Ya. Cikgu guys yang dulu, sengit ke bawah, pergi sini. Naik ke atas dan sambungkan sampai. Ya, hebat. Okay. And then cikgu ada lagi nama A, B, C, D. Cikgu duduk. Terima kasih. And then kita ada Y dekat sini. Dan ada X. Maklumat yang diberikan adalah sin X sama dengan 0.5.
cos y sama dengan 3/5. Dan dia suruh kita cari panjang. Oh, sini ada nombor. Dekat sini ada 10 cm. Maksudnya panjang DC adalah 10 cm. Okay, cik tulis DC sama dengan 10 cm. Soalan, cari panjang AB. Okay, cikgu biarkan awak sekejap. Cikgu biarkan awak sekejap supaya awak dapat idea ataupun sebenarnya nak kira lebih senang je. Okay, cuba kira dulu. Nanti jangan kita jawapan. Jangan bagi kita jawapan lagi. Jangan, jangan, jangan. Cikgu jangan, jangan. Tunggu, sabar, sabar. Sabar. Cikgu akan buat awak semak cikgu. Kali ni awak jadi cikgu, cikgu yang jadi student. Alright? Student yang buat soalan, student yang tanya. Okey, masa tamat. Okey, siapa yang dah ada jawapan? Dah ada jawapan ke? Dah ada jawapan, tahniah. Sekejap. Siapa yang dah ada jawapan, cuba bagi like. Cuba tandakan post ni dengan tanda thumbs up. So, cikgu tahu awak dah dapat jawapan. Okay. Kalau belum dapat, tak apa. Okey, alright. Cikgu-cikgu Facebook sekalian, tolong semak anak murid ni. First kali apa yang cikgu buat adalah cikgu anak murid. Apa yang saya buat adalah entah apa nama. Oh, tulis dulu semua maklumat. Sin X kat sini sama dengan 0.5 adalah 1/2. Opposite 1, hypotenuse 2. Opposite dia 1, hypotenuse dia 2. So ni hypotenuse. Okay, alright. Lagi apa lagi? Oh, cos y. Ini cos y sama dengan 3/5. So cos 3 dan 5. Oh, this is getting interesting. Soalan ni best. Cikgu tak sangka. Cikgu nak kan soalan ni senang. Soalan ni best. Okay, let's do this. Okay, so kat sini kita tahu dia punya, cikgu terbalikkan ni. 2 ni dia punya, 5 ni dia punya. Alright. So 3 4 5. Okay. Oh, mungkin pasal cikgu tadi sin X dia cakap hypotenuse ni adalah 2. Tapi untuk cos y pula, hypotenuse ni adalah 5. That's why cikgu cakap 3/5 ni bukan panjang, dia adalah nisbah. Okay, so sekarang ni kita nak balancekan semua nisbah ni pun boleh, ataupun kita nak terus letakkan panjang pun boleh. Okay, segitiga yang pertama ni, ini 10,
diwakilkan oleh 1. Jadi kalau 2 berapa? Kalau 2 jadi 20. Senang ya. 1 2, 1 ni diwakili 10, mewakilkan 10. Maka 2 mewakilkan 20. Settle, 1 darab 10, 2 darab 10, 20. Okay? Jadi panjang DB adalah 20. Tengok sini pula. Hypotenuse ni juga adalah 5. So 5 mewakilkan 20 ni, 20 cm sini. Jadi kalau kita nak AB, maka 4 diwakilkan berapa? Siapa yang tak tahu, cara dia adalah 4 darab 20 bagi 5. 4 darab 20 bahagi 5. Yang silang kita darab, yang sebelah ni kita bahagi. Tolong kira cikgu. 20 bagi 5 dapat 4. 4 darab 4, 16. Dah. Oh, itulah jawapan dia. Baby saya makan 16. Okay. Siapa dapat jawapan sama dengan cikgu? Ataupun mungkinkah ada cikgu yang tersilap kira, ataupun ada nombor yang awak nak argue dengan cikgu? Cikgu, macam mana dapat ni? Macam mana dapat ni? Boleh tanya sekarang. Sedipun silakan. Oh, jawapan cikgu, cikgu garis kan? 16 cm. Okay, bolehkah? Hari ini adalah trigonometri yang bertemakan misbah. Okay, trigonometri yang bertemakan misbah. Banyak dimainkan dengan misbah dan misbah sini. Okay. And kotak ni cikgu reka sendiri sebab cikgu tak pandai ni sebab masa sekolah belah dulu. So cikgu develop sendiri punya. Okay, cikgu dah check lagi sekali, kiraan cikgu tepat, betul. Yang pilihan jawapan pun betul. And awak kena faham yang kebanyakan soalan cikgu buat secara live ataupun yang last secara spontan. Okay, 20 bagi 5 dapat 4 ya? Okay. Okay, alright. Jadi itu sahaja daripada cikgu. Jika awak ada sebarang persoalan, awak boleh DM terus ke PTTI, DM untuk di Instagram, PM untuk Facebook. Dan kalau awak nak terus ke IG cikgu pun boleh. Awak boleh cari apa IG cikgu lah. Nota cikgu Fahmi. So jumpa dalam live yang seterusnya. Oh, and by the way, cikgu nak umumkan yang PTTI kita buat FB live dan juga IG live hampir setiap hari. So siapa yang tak follow, siapa yang tak like lagi, sila-silalah follow dan sharekan video ni supaya ramai lagi boleh belajar. Okay? Dan siapa yang terlepas kita punya live kan, make sure awak turn on notification supaya awak tak miss any pengumuman ataupun kelas-kelas online yang kita buat. Secara percuma je. Okay? Alright. So, terima kasih banyak. This is Cikgu Fahmi. Bye-bye. Assalamualaikum.